Okay, tadi saya dah ajar cara untuk publish. So, kita boleh klik dekat sini ya. Publish. Okay. So, view site. Okay, yang ni disebabkan tadi saya dah buat setting. Ya, jadi, dia tak boleh baca. Okay, tak apa. Kita refresh. Okay. Okay, kita refresh. Okay, sekejap eh. Okay, so sekiranya let's say you ada buat perubahan sedikit dekat dekat site, okay, dari segi nama, nama page ataupun nama site, okay, so awak boleh buat adjustment lah, okay. Okey, contohnya awak dah setting dekat sini tadi, ada buat perubahan dekat social share kan. Kita dah tukar nama the site name and then kita tukar dari segi page name kan. Okey, dekat sini. Okey, kita dah tukarkan nama dia text index eh. Okey. Jadi you all refresh semula so that bila you publish. Okey. Okay, bila kita publish, then dia akan tukar kepada nama yang barulah. Okay, kalau tak nanti dia tak boleh baca. Okay, so refresh sahaja. Okay, tak ada masalah. Ataupun sebenarnya kita boleh setting dekat sini. Manage page. Okay, setting dekat sini. Okay, so advanced setting. Kita boleh tengok dekat sini, social share. Okay. Okay, kita boleh ubah sebenarnya. Okay, kita boleh ubah dekat sini. Kita boleh ubah dekat sini. Okay. So, inilah nama website lah. Okay. Yang ini adalah nama page home. Okay. Page home. Okay. So, this one is the site name. Okay. This one is the site name. So, yang ni yang sebenarnya akan kita orang akan nampak lah nama ni sebenarnya dalam senarai carian di Google. Okay, so dia akan membantu in terms of your SEO lah ataupun search engine optimization. Okay, so untuk kita menaikkan rating for our SEO ataupun search engine optimization, jadi kena banyakkan share link, okay, kena pastikan website kita sentiasa ada viewers, okay, sentiasa update, so that dia akan dalam ranking SEO tu dia akan berada dalam kedudukan yang teratas, okay. So kena pastikan you website kita sentiasa recognizable. Okay, so dia akan menaikkan rating lah. Okay, satu lagi sebenarnya, okay, kalau nak lebih cantik, you all kena upgrade. Okay, upgrade menggunakan domain you sendiri. Okay, tetapi kalau kita nak upgrade, basically kita kena bayar lah. Satu, kita nak kena bayar in terms of domain. Satu lagi, kita nak bayar in terms of kita nak, apa tu kita kata? Kita nak bayar untuk hosting. Okay, domain and hosting. Domain and web hosting. So, benda tu berbayar. Okay, sebenarnya kita boleh je menggunakan, kita upgrade di Wix menggunakan domain dan juga kita apply web hosting. Tapi bayaran dia agak lumayan jugalah. Bayaran dia, you boleh bayar per year. Okay, ataupun adalah dia punya kriteria ada. Okay, so kita akan ke dashboard. Okay, saya nak tunjukkan tadi dalam previous tutorial tu saya cakap berkenaan dengan kita boleh make it in as a team. Okay, maksudnya satu website ni boleh di kita boleh work as a team. So team kita boleh juga sama-sama edit. Okay, so macam mana nak
nak setting tu. Jadi kita kena klik dekat sini. Okay, go to my site. Okay, so kita akan nampak setting tu di sini. Okay, site action So ini adalah site yang kita dah buat sebenarnya. Okay, kalau you all baru first time buat, so dia akan keluar satu sajalah. Okay, kalau kita dah buat sebelum ni, banyak. Jadi dia akan keluar banyak lah di sini ya. Okay, satu lagi. In terms of, let's say you all nak delete. Katakan you all dah tak nak pakai dah. Okay, contohnya yang ni saya tak nak dah. So you all boleh delete lah. Okay, move to trash. Move to trash. Okay, kita boleh delete lah yang ni Kita tak nak dah. Site ni kita tak nak dah. Jadi kita boleh delete. Okay, let's say kita nak buat kerja 2-3 kali. Tapi kita nak gunakan design yang sama. Jadi kita boleh do duplicate site. Okay, jadi dia akan jadi my site copy. Okay, alright. So dia akan jadi my site copy. Ataupun awak boleh rename lah. My tutorial. Okay. So dia akan menggunakan design yang sama. Okay, let's say kalau you nak ada satu site untuk you just macam nak buat satu setting yang mungkin ada apply coding. So jika ada error tak jadi masalah sebab kita ada backup, nak buat backup contohnya. Jadi boleh kita just duplicate sahaja. Okay, so kat sini ini adalah website yang saya dah duplicate daripada sini Jadi bila kita buka, okay, actually sekejap kita buka dulu. Okay, kita edit site. Okay, kita duplicate tadi. Jadi dia akan masih lagi mempunyai konten yang samalah dengan website yang kita dah duplicate tadi. Cumanya basically kalau duplicate ni, kalau you nak buat backup lah. Katakan satu website tu kita just nak test. Okay, kalau kata ada error ataupun dia ada satu-satu yang tak menjadi, so kita boleh kita dah ada backup Okay, contoh di sini. Okay, bila saya display, okay, dia akan keluar yang ni. Okay, alright, so dia dah duplicate content yang sama. Okay, so itu adalah contoh untuk duplicate. Dan satu lagi saya terangkan tadi tentang kalau kita dah tak nak guna, so kita boleh move to trash. Okay, so segala contohnya di sini, tadi saya ada buang satu. Jadi mana-mana website yang saya dah buang, okay, dia akan letak di sini lah. Okay, sekiranya kita nak guna semula, so kita boleh restore. Okay, okay, contoh di sini tadi saya nak buang ini So move to trash. Okay, move to trash. Okay. Okay, so website ni dia dah ke sini lah. Okay, alright. So kalau kita nak gunakan balik, okay, kita boleh restore site lah. Okay, kita boleh restore site. Kalau kita nak remove permanently, okay, lebih daripada 90 hari, dia akan permanently deleted ataupun kita boleh remove di sini. So dalam trash tu dah tak ada lah. Okay. So seterusnya, okay, sekiranya kita nak invite people, okay, kita nak work as in team, as a team. So kita nak ada 3 orang dalam satu team. Kita, saya
dan lagi 2 orang kawan. Okay, contohnya. Jadi kita akan invite people menggunakan email address. Okay. Contohnya saya nak invite people using Gmail address. Okay. Jadi people yang kita invite tu, okay, kawan yang kita invite untuk work as a team, dia ada authority untuk sama-sama edit site yang sama. Okay, file site yang sama. Okay, contoh di sini saya nak invite okay, saya nak add. Okay, so kita add. So kita boleh masukkan lebih daripada satu lah, satu email address. Okay, okay, pastikan email address tu betul lah. Okay, so kalau kita nak masukkan yang lain, kita boleh type apa, kita boleh masukkan email address rakan-rakan yang lain. Okay. So kita boleh setkan role. Kita nak setkan dia sebagai admin ke, ataupun kita nak setkan dia sebagai web designer ke, ataupun kita nak setkan dia sebagai manager. Okay. Dan ada lagi roles yang lain lah. Okay. Payment roles, marketing and so on. Okay. So you boleh apa tu? You boleh setkan roles for the people that we invite. Okay, so we send the invitation. Okay, so dia akan invitation tu akan appear dalam email masing-masing lah, ataupun email mereka. Okay, so itu antara contoh untuk invite people to to manage the site together. Okay. Selain daripada tu, dia ada lagi yang lain. Okay, kita juga boleh transfer site. Okay, maksud transfer site ni means let's say saya dah tak nak pakai dah fssr@gmail.com. Okay, madam kata saya kena pakai link ataupun Gmail address yang relatable dengan klien supaya nampak tak apa dia punya URL tu lebih cantik. Jadi tak perlu nak you buat satu website yang baru dengan Gmail address yang baru. You just transfer saja. Okay, transfer site, masukkan email address, masukkan email address yang barulah. Masukkan nama, email address yang baru. Okay. Kita boleh keep kita punya role as a website manager after we transfer the site. Okay. Boleh je you nak keep your role as a website manager. Maksudnya, selain daripada kita transfer website tu menggunakan Gmail address yang lain, tetapi juga kita boleh kekalkan role kita ataupun tanggungjawab kita sebagai website manager. So at the same time we get a part with the rules. Okay, kita bertanggungjawab untuk memastikan website tu manageable, kita boleh manage ataupun kita boleh edit dan sebagainya. Dan satu lagi, kita boleh create a copy. Okay, contohnya kita dah transfer, alamak, kita nak satu copy. Okay, kita tak naklah terus transfer, tapi kita nak buat satu copy sebagai backup. Okay, so you can click on the create a copy of the site and keep it my account. Maksudnya masih lagi ada website tu, okay, di dalam account yang lama. Okay, walaupun you dah transfer website tu ke account yang baru. Okay, you dah transferkan website ni menggunakan Gmail yang baru. Tapi masih lagi ada copy tu dalam Gmail address yang lama. Okay, so next. Okay, yang ni kita nak maintain sebagai website manager at the same time. This site will be available in your account. Maksudnya dalam account Gmail yang lama ni masih lagi ada. Okay, so kita boleh transfer ownership. Okay, jadi bila kita nak log in nanti, kita menggunakan email yang barulah. Kita pakai email UITM. Contohnya macam saya tadi, saya transfer dekat email address ni. Okay, let's say korang
sebelum ni korang pakai Gmail address menggunakan nama masing-masing kan, jadi dia tak nampak official sangat. So you try to create satu Gmail baru dengan nama yang lebih kurang dengan apa yang you nak create untuk your client. And then daripada situ, okay, kita gunakan Gmail yang kita dah create, satu address, Gmail address yang baru, dan kita transfer menggunakan Gmail address tu. Kita gunakan Gmail address tu untuk kita transfer site lah daripada Gmail address kita yang asal, okay, yang menggunakan nama peribadi kita, kepada Gmail address yang baru menggunakan nama yang seakan-akan nama klien. Okay, faham tak? Okay, so nampaklah lebih official, lebih nampak cantik eh in terms of dia punya URL. So transfer ownership. Okay, itulah cara dia. Okay, kalau you tak transfer ownership, jadi macam saya ni, saya memang gunakan Gmail saya sendiri. Okay, jadi dia tak nampak lah, contoh saya gunakan kat sini eh. So dia tak nampak proper, dia akan keluar Gmail address saya, okay, FSSR ni. Okay, so tak nampak macam proper lah kan. Okay, dan to bear in mind that kita boleh gunakan Gmail address tu untuk create lebih daripada satu site. Okay, contoh di sini you akan nampak ada banyak site yang saya gunakan, saya create menggunakan Gmail address yang sama. Okay, ni site yang satu lagi. Okay, ni site yang another site. This is another site menggunakan Gmail address yang sama. Cuma yang membezakannya adalah nama di belakang. Okay, cuma yang membezakannya adalah nama di belakang. Okay. Okay, sama juga di sini. Okay, cuma yang membezakannya adalah nama di belakang. Okay, so ini adalah nama kita punya. Sekejap. Okay, ini adalah nama site. Okay, dan ini adalah nama page, default page lah. Kalau kita setkan default page dia preloader, so ini adalah default page. Okay. Alright. So kita boleh menggunakan email yang sama, Gmail address yang sama, ataupun kita boleh menggunakan macam saya cakap tadi, email address yang sama untuk kita buat lebih daripada satu site. Okay. So satu lagi adalah kita boleh move folder. Okay, contoh di sini move folder ni function dia adalah contoh eh. Satu, kita ada banyak projek. Okay, contohlah kita buat pakai Wix kan. Kita buat banyak projek. Contoh saya nak buat apa? Contohlah saya buat tutorial untuk tahun lepas punya. So saya nak kumpulkan dalam satu folder untuk tahun 2022. Okay, untuk tahun ni saya nak buat satu lagi folder baru 2023. Okay, jadi kita boleh asingkan mana-mana site tu mengikut folder. Okay, supaya nampak lebih kemas eh. Contoh di sini saya nak alihkan yang ni ke folder. Create new folder sebab tak ada lagi. Jadi saya namakan dia 2023. Okay, so create. Okay, jadi move here. Dia akan move ke folder 2023. Okay, jadi kita dah ada satu folder di sini. Jadi dalam folder ni kita dah movekan satu site ke folder 2023. Okay, jadi kita boleh create lebih daripada satu folder lah. Okay, ataupun you ada banyak projek kan, satu klien ni, and then you nak gunakan projek untuk mungkin you boleh dividekan folder tu by kategori ke. Okay, satu projek yang melibatkan service based, satu lagi you nak buat folder yang melibatkan produk lain selain daripada service, mungkin dia product based eh, yang satu lagi service based. Jadi kita dah asingkan setiap site yang kita create tu dalam folder kategori yang berlainan, so dia nampak lebih kemas lah. Okay, so that's why
penggunaan folder ni membantu jugalah untuk nampakkan your sites, okay? All the sites is manageable and lebih kemas. Okay, susunan dia. Okay. So, okay, yang ni saya dah terangkan. Okay, view live site. Okay, basically yang ni kalau kita nak publish dan kita boleh nampaklah our live website. Okay. Actually, ini adalah live website lah. Okay, apabila kita dah boleh publish, so ini adalah live website. Okay, bukan lagi editable yang website yang kita tengah edit eh. So, dia dah jadi live. Okay, so orang lain pun boleh melihat lah eh. Tanpa perlu login dan sebagainya. So, dah boleh live. Okay, so get feedback. Okay, you can share your website and get feedback from your friends, okay, via ataupun melalui WhatsApp, email address, okay. So you boleh hantar kepada kawan you untuk dia bagi feedback. Jadi mungkin dia orang boleh bagi komen sebagainya, okay. Invite other people to view and comment on your site. New commenters will be added to your contact list. Okay, maksudnya bila kita dah siap, mungkin kita nak tak nak share melalui platform lain. So, kita nak share melalui email. So, kita boleh share through sinilah, get feedback. Dan kita boleh dapatkan komen daripada mereka lah. Okay, rename site. Okay, basically kalau kita nak renamekan the site name, okay. So, let's say kat sini saya nak buat dia menu category. Category. Okay. So, kat sini kita boleh ubah juga dari segi URL. Okay. So, kita boleh ubah di sini. Okay. Alright. Jadi, kita boleh save. Okay, so bila kita buka. Okay, contoh saya nak view live site. Okay, kat sini dah tukar. Ini adalah site name, okay, dan ini adalah page home. Okay, page home tu sebenarnya kita setting nama tu dekat sini. Kita setting nama dekat dalam sikit. Okay. Alright, so kita boleh tengok dekat sini lah. Okay, manage page. Okay, kat sini. So kita nampak this is the default page, kan? Dia akan jadi, kita dah set dia sebagai home page lah. Okay, so ini adalah nama dia. Jadi apa yang kita nampak di sini, the default page ataupun the home page, dia akan keluar di sini. Okay, so dia akan keluar di so, dia akan keluar di sini. Okay. Dia akan keluar di sini. Alright. So, rasanya itu sahaja. Okay. Sekiranya you all ada sebarang pertanyaan, you all boleh terus direct bertanya kepada saya. Okay. Ataupun mungkin sekiranya ada pertanyaan, boleh komen. Okay, dan insyaAllah saya akan membalas komen-komen yang dinyatakan. Okay, sehingga kita berjumpa lagi dalam sesi tutorial yang seterusnya, mungkin ada dan mungkin tiada, bergantung kepada inilah masa dan kesesuaian. Okay, diharapkan para pelajar dapat melakukan
final assessment dengan terbaik. Okay. Dan saya ucapkan terima kasih. Okay. Dan kita jumpa lagi. Assalamualaikum.